dalam laporan bernama semalam, Menteri Kewangan Kedua, Datuk Sri Johari Abdul Ghani, telah pun menyatakan bahawa Kementerian Kewangan tidak pernah memberikan dana ataupun wang kepada 1MDB untuk menyelesaikan hutang mereka. Ini merupakan satu kenyataan yang palsu, yang menipu, yang langsung tidak mengikut kenyataan sebenar, keadaan sebenar. Dan saya hanya nak sebut di sini beberapa, tiga contoh saja. Mengapa kenyataan Datuk Sri Johari itu merupakan kenyataan palsu, kenyataan menipu. Nombor satu, 1MDB ada pinjaman sebanyak 800 juta US ringgit daripada Sokso dan juga Sukuk Bandar Malaysia yang bernilai 2.4 bilion ringgit. Ketua Audit Negara telah pun mendapat penemuan bahawa kedua-dua pinjaman ini tidak digunakan untuk maklumat asalnya, iaitu membangun TRX City dan juga Bandar Malaysia. Lebih daripada 90% daripada nilai ini telah pun digunakan untuk perkara-perkara lain yang tiada kaitan langsung dengan pembangunan di tempat tersebut. Tetapi Kementerian Kewangan telah pun mengambil alih kedua-dua projek ini bersama dengan segala hutang yang diambil oleh 1MDB, iaitu 800 juta daripada Sokso dan juga 2.4 bilion untuk Bandar Malaysia.